KPM. Alamak, kenapa gelap sangat studio ni? Irfan tak suka gelap, takut gelap. Nanti kalau ada orang masuk, ada hantu ke macam mana? Tolong, tolong. Aduh. Cahaya, cahaya, cahaya. Siapa tu kau bergerak lurus? Siapa yang masuk? Bila dihalang objek legap bayang-bayang terbentuk Cahaya, cahaya, cahaya boleh dipantulkan Bergerak medium ke medium, cahaya kan dibiaskan Itulah sifat, sifat cahaya Aduh, orang ke tu? Assalamualaikum. Apa khabar semua? Bersama saya Ifan Syami di saluran Didik TV KPM. Untuk slot tahap 2 hari ini kita akan belajar tentang mata pelajaran sains. Okey. Tadi ada masalah sikit. Studio ni gelap tiba-tiba. Tapi kita akan bawa seorang guru untuk ceritakan kepada kita kena, berkenaan dengan itu. Jadi kita silakan Cikgu Muhammad Safan Rozak, Guru Cemerlang Sains SK Jengka Pusat 2 Badan Jengka Pahang. Assalamualaikum Cikgu Safan. Apa khabar? Waalaikumsalam. Alhamdulillah. Baik. Sihat ya? Eh? Lama kita tak bersua, tapi kali ini ditempukan lagi dalam slot tahap 2. Dan kita juga ditemani oleh seorang jurubahasa isyarat, ifaham Silakan Cikgu Lina Khalidah Safarudin dari SK Perniagaan Khas Jalan Pilih oleh Persekutuan Kuala Lumpur. Apa khabar Cikgu? Sihat? Alhamdulillah. Terima kasih kerana bersama kami untuk episod hari ini. Cikgu, uh, Cikgu Safon ke yang nyanyi tadi? Mungkin. Mungkin? Ha, tapi siapa sebenarnya yang masuk tiba-tiba nyanyi sebab yalah, tadi tiba-tiba studio ni gelap? Hari ini kita nak baca tentang apa cikgu? Baiklah, Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh. Waalaikumsalam. Hai, bersama saya lagi cikgu Safwan. Dan pada hari ini saya akan bawakan satu topik yang cukup menarik iaitu cahaya. Ha, iaitu cahaya. Baiklah, jadi untuk topik kali ini, yang pertama kita akan terus membuktikan bagaimana cahaya itu bergerak. Kita nak teroka bagaimana cahaya itu bergerak. Hmm. Baik kita akan jalankan terus satu aktiviti. Silakan cikgu. Mari ke sini bersama saya di atas meja okay. ini beberapa. Boleh perkara. ke hadapan sana. Ke hadapan. Okey okey. Okay. Ha. Jadi yang pertama saya akan nyalakan lampu suluh. Lampu suluh. Jadi suluh. saya akan minta Irfan memerhatikan adakah mm -hmm. cahaya boleh dilihat menerusi a uh, cakera padat ini. Okey. Irfan akan lihat dulu. Oh, terang betul. Okay, ada cahaya terang, cikgu. Ada cahaya. cahaya. Okey, sekarang saya nak alihkan a cakera padat yang berada di tengah ni. Okey. Okey. Ke tepi. Okey, dan sekali lagi saya akan minta Irfan untuk lihat. Adakah masih boleh dilihat cahaya tersebut? Okey, kalau cikgu dah alihkan cakera padat tadi, uh, dah tak boleh nampak cahaya, cikgu. Ah uh, jadi berdasarkan aktiviti ini, uh -huh. dapatlah kita membuktikan bahawa Cahaya itu bergerak lurus. Cahaya ah. itu bergerak lurus. Walaupun Hah. kalau dari segi biasanya memang kita tahu bila kita halakan lampu suluh ke mana-mana uh -huh. kita tahu cahaya itu bergerak lurus. Tapi menerusi aktiviti ini dapatlah kita melakukan pembuktian bahawa cahaya itu benar-benar bergerak lurus. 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 Okey. Okey, jadi cahaya bergerak lurus. Seterusnya Irfan, uh -huh. okey. Saya akan nyalakan Okay, lampu suluh ke arah model KLCC ini. Okey. Okey. Ah. ah. Okey. Di sini juga kita dapat menyaksikan bahawa terbentuknya bayang-bayang. Bayang. Jadi ini dapat kita nyatakan bahawa bayang-bayang terbentuk apabila dihalang oleh objek legap. Okey. Okey. Sekarang saya dekatkan lampu suluh ini ke arah model KLCC ini. Apa jadi kepada saiz bayang-bayang? Makin besarlah cikgu. Ah, ya. Jadi di sini kita dapat menyatakan bahawa semakin dekat objek dengan sumber cahaya, uh -huh. semakin besar saiz bayang. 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 Baik. Sekarang saya nak minta Irfan yes, letakkan uh, model berbentuk Cinder silinder ni. Okey. Okay. Boleh. Okey. Kita cuba lagi. Kita sini. lihat bentuk bayang-bayang yang terhasil. Kita lihat bentuk bayang-bayang terhasil. Uh -huh. terhasil. Itu bentuknya Irfan ya. Okey. Okey. Okey, sekarang saya nak Irfan uh, ubah uh, kedudukan objek tersebut. Mm -hmm. Cuba ubah, cuba lintangkan. Lintangkan. Uh, lintangkan ke, ke ke arah saya. Ke arah saya. Ah ubah. begitu. Okey. Ah mungkin sebelah sini kot. Ah, ah sebelah, sebelah sini. Angkat sikit tinggi. Angkat tinggi sikit. Okey. Kita lihat bagaimana okay. bentuknya. Walaupun kita ha. menggunakan objek yang sama okay. tetapi apabila kita ubah kita namakan sebagai orientasi objek uh -huh. maka bentuk bayang-bayang juga akan ber berubah. berubah. Jadi jadi bentuk bulat cikgu. Ya jadi bentuk bulat. Dan sekali lagi kita letak ke LCC ni. Okey. Boleh. Okey. Tapi kalau sekarang ni macam ni ha -ha. kedudukan sumber cahaya. Tapi kalau kita lihat sekarang ni saya aa, saya alih-alih saya gerak-gerakkan hmm. sumber kiri. cahaya ni, kedudukan sumber cahaya bentuk bayang-bayang yang terhasil mm -hmm. juga telah berubah Berubah. Ha, jadi ini kita dapat simpulkan bahawa uh, jika uh, kedudukan sumber cahaya berubah, mm -hmm. maka bentuk bayang-bayang berubah. Jadi yang tadi jika orientasi objek berubah, maka bentuk bayang-bayang juga akan berubah. berubah. Okey, dah faham, Cikgu. Ah, ha, itu sebenarnya cukup menarik berkenaan dengan cahaya ni. Mungkin sekarang ni Cikgu ada soalan untuk saya ke? Ada Tapi sebelum itu ha. kita, sebenarnya kita boleh rangkumkan apa okay. yang saya perkatakan tadi boleh. dalam bentuk nyanyian kita boleh cakap semakin dekat objek dengan cahaya teng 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 semakin besar saiz bayang-bayangnya semakin jauh semakin jauh objek dengan sumber cahaya semakin kecil saiz bayangnya. Ah, eh wah. Okay. Okay. Dan saya ada satu soalan untuk Irfan. Ah, yes, ya saya. Ha apakah soalannya Sheikh Go? Okay. Nak saya nyanyi juga ke? Okay. Ah belum lagi. Ha. Jadi kalau kita lihat okay. soalan ini, rajah di bawah menunjukkan satu penyiasatan tentang sifat cahaya. Uh -huh. Okey tiup getah uh, yang lurus dan kemudian tiup getah dibengkokkan. Jadi berdasarkan soalan ini, apakah kesimpulan yang kita boleh buat berdasarkan penyiasatan ini? Okey, berdasarkan soalan yang cikgu berikan, okay, Raja di bawah menunjukkan satu penyiasatan tentang sifat cahaya. Ada tiup getah, ada mata dan juga ada lilin cikgu. Okay, iaitu yang A, maksudnya kedudukannya lurus. Okey. Yang kedua tu macam uh, tiup getah tu dibengkokkan sikit, mata kat bawah, Okey, jadi kesimpulan yang boleh saya buat berdasarkan penyiasatan ini adalah cahaya itu sebenarnya bergerak lurus. Ya, cahaya bergerak uh -huh. lurus. Daripada aktiviti yang kita nyatakan ini, kita dapat simpulkan bahawa cahaya bergerak lurus. Uh -huh. Maka dengan kejayaan Irfan yes, tersebut, saya. maka saya dengan rendah hati rendah dan baik hati, hati ingin hati. menghadiahkan ah, satu ya, objek. Oh. Okay. Yang ini? Kalau saya intai ni tak nampak Irfan. Tak nampak dia yang okay. sangat menarik dan objek ini dinamakan kaleidoskop yang juga berkaitan dengan salah satu daripada sifat cahaya. Okey. Okay. Terima kasih cikgu nampaknya Irfan dah dapatkan satu kaleidoskop sekarang ni. Jadi apa kata kita berhenti berehat seketika teruskan bersama kami di TV KPM selepas ini. KPM. Betulkan rambut sikit. Ish, boleh tahan juga Irfan Syami ni. Alah, hmm. Irfan. Eh, Cikgu siapa Ah, kan? uh, dah handsome dah tu. <laughs> eh, Cikgu, dah mula ke slot kita? Ah, uh, Agak-agak? Eh, dah mula. Dah Baik, mula. bersama kami dalam slot <laughs> tahap 2 di TV KPM. Minta maaf lah, Irfan tengah tengok cermin sikit. Ah, uh, betul rambut. Cikgu, kenapa hari ni kita belajar gunakan cermin? Untuk apa? Okay, sebenarnya, semasa Irfan melihat cermin tadi, apa sebenarnya yang dapat Irfan perhatikan? Okey, Irfan dapat melihat pantulan wajah Irfan. Dapat melihat wajah Irfan. Ah, sendiri. Wajah sendiri. Jadi sebenarnya apa yang setiap hari kita melihat cermin, apa yang dapat kita lihat sebenarnya istilah yang betul, kita dapat melihat imej bagi diri kita. Imej? Ah, kita okay. dapat melihat imej diri kita. Dan itulah salah satu daripada aplikasi pantulan cahaya mm -hmm. di mana kita akan mempelajari satu lagi sifat cahaya iaitu cahaya boleh dipantulkan. Baik, cahaya boleh dipantulkan. Jadi sebenarnya Irfan dan juga murid-murid yang sedang menonton sebenarnya selain daripada cermin muka yang kita gunakan pada setiap hari, Betul. ada pelbagai lagi aplikasi-aplikasi pantulan cahaya yang ada dalam kehidupan seharian kita. Contohnya pada hari ini ya. saya bawakan khas satu alat yang dinamakan sebagai periskop. Aa, yang ini merupakan hasil kerja murid saya sendiri yang menghasilkan, yang mencipta periskop ini daripada kotak. Okey, kita boleh lihat di sini. Ah, Ifan juga mungkin boleh gunakan periskop yang di sebelah sana. Yang ini, Cikgu? Aa, yang itu. Okey. Okay. Macam mana nak gunakannya, Cikgu? Okey, kita boleh Uh, lihat menerusi lubang. Okey, yang bawah okay. ni. Dan. Oh, okey. Dan biasanya periskop ni digunakan di mana? Uh -huh. Biasanya digunakan di dalam kapal selam. Selam okay. untuk memerhatikan objek yang berada di atas. Haa, baik. Jadi mari kita siasat sedikit Boleh, apa cikgu? sebenarnya yang terdapat di dalam periskop ini. Uh -huh. Jadi saya ada bawa periskop mini ini untuk Uh, saya tunjukkan kepada murid-murid yang sedang menonton Supaya siasat. dapat menyiasat, dapat mengetahui Apakah sebenarnya uh, objek yang terdapat dalam periskop Yang membolehkan kita memerhatikan objek yang berada di atas hmm. Ataupun di sebalik sesuatu dinding right. uh, Jadi sebenarnya di dalam periskop ringkas Terdapat dua cermin yang mana kedudukannya adalah selari antara satu sama lain okay? Ada satu cermin di bahagian atas Dan ada satu cermin di bahagian bawah yang menunjukkan bahawa uh, apabila cahaya itu dipantulkan apabila kita melihat maka kita dapat melihat objek di sebalik ataupun yang berada di kedudukan yang lebih tinggi, tinggi. Uh, uh. jadi ini adalah prinsip pantulan Cahaya, cahaya. Yang mana uh, inilah aplikasi daripada sains yang boleh digunakan dalam kehidupan seharian. Hmm. Jadi uh, sebenarnya apabila kita dah tahu bagaimana kedudukan cermin ini kita dapat menghasilkan sendiri di, ru di rumah. Okey jadi contohnya di sini uh, ada murid saya hasilkan okay. satu periskop yang besar ni wow. uh, kalau kita dapat lihat uh, bagaimana periskop dia periskop jumbo cik uh, cikgu eh? periskop besar <laughs> ada lagi di sekolah ada lagi yang besar. lebih besar okay, uh, tapi ada. saya bawa yang ni okey Ha, kalau dapat lihat di sini, ha, contohnya saya nak lihat muka Abang Irfan. Okey, tengok ha, muka saya. Ha. Memang nampak. Saya nampak muka cikgu juga. Memang cik nampak. Ha. Ya, betul. Ha, jadi inilah prinsip pantulan cahaya, cahaya yang mana sangat-sangat berguna dalam kehidupan kita seharian. Betul, cikgu. Bukan ba sahaja kita gunakan setiap hari, tetapi di kapal selam juga kita gunakan periskop. Ya. Itu merupakan satu fenomena untuk pantulan cahaya. Jadi sebenarnya selain daripada itu, uh -huh. ha, kita juga dapat mengetahui kalau kita pergi gunting rambut. Okey gunting rambut. Okey ha. cermin di kedai gunting rambut sangat-sangat berguna untuk kita memerhatikan bagaimana uh, rambut kita macam lah, kalau saya tak ada hal. <laughs> Okey. Okay. Jadi contoh lain seperti doktor gigi. Doktor gigi ha Penggunaan betul. Penggunaan cermin sangat penting hmm -hmm. iaitu cermin pergi gian. gian. Semasa kita memandu. Cermin sangat penting untuk melihat Uh, kenderaan di sebelah belakang. Itulah gunanya cermin pandang belakang mm -mm. dan juga cermin sisi-sisi. Dan saya ada satu lagi yang sangat menarik. Okey, inilah alat yang saya gunakan untuk uh, hadiah kepada Irfan tadi. Okey, ini dinamakan sebagai kaleidoskop. Sebenarnya di dalam kaleidoskop ini... tak dapat saya tunjukkan pada hari ini. Okey, ada juga prinsip pantulan cahaya mm -hmm. yang terdapat di dalam kaleidoskop ini yang boleh menghasilkan Pelbagai corak yang menarik. Okay. okay. Mungkin Cikgu boleh ceritakan macam mana? Apa yang kita nampak okay, dekat sebenarnya ini. dalam? Sebenarnya ha. dalam ni ada corak-corak yang berbeza apabila kita putarkan uh, kaleidoskop ini. Betul. Di mana dalam kaleidoskop ini terdapat tiga cermin yang menghadap antara satu sama lain ah. yang berbentuk segitiga yang membolehkan ia memantulkan cahaya antara satu sama lain dan kita dapat melihat corak-corak uh, yang berbeza. Betul, cikgu. Jadi untuk itu, Irfan. Untuk menguji tahap pemahaman Irfan, uh -huh. saya ada satu soalan. So, soalan soalan yang itu? sangat senang, murid-murid yang sedang menonton juga boleh menjawab soalan ini. Rajah di bawah menunjukkan seorang budak lelaki, seperti Irfan tadi, uh -huh. yang sedang melihat wajahnya di dalam cermin. Apakah yang menyebabkan imej wajah dapat dilihat di dalam cermin itu? Okey. Baik, situasinya sama macam Irfan tadi di mana ada seorang pelajar atau murid lelaki, budak lelaki sedang melihat wajahnya melalui cermin. Jadi, apakah yang menyebabkan imej wajah itu dilihat dalam cermin? Okey, jawapan Irfan adalah kerana cahaya dipantulkan. Ha, kerana ada pantulan cahaya. cahaya. Okey, kerana cahaya boleh dipantulkan. Uh -huh. Kerana adanya pantulan cahaya. cahaya. Okey, baik. Yang seterusnya kita ada dua soalan. Dua soalan. Ah dua soalan. Okey okey. Okey kalau kita lihat seolah olah seperti ah uh, benda ni mm -hmm. alat tadi iaitu periskop. Okey. Rajah di bawah menunjukkan satu model periskop, apakah prinsip yang digunakan oleh periskop itu? Okey, jawapannya. Siapa boleh jawab dan murid-murid pun kat rumah boleh sama-sama jawab. Jawapannya adalah pantulan cahaya. Ya, yeah, kita lihat jawapannya. Pun sama mm -hmm. cahaya boleh dipantulkan ataupun pantulan cahaya. Prinsip pantulan cahaya. Dan saya dengan berbesar hati mm -hmm. ingin menghadiahkan satu lagi. Lagi satu. Uh, Ifah boleh pilih sendirilah warna apa yang nak. Okey. Ifah nak pilih kalau tadi warna oranye. Sekarang Ifah nak warna ah warna kuning pula. Okay. Kuning hijau. Okey. Ini tahniah saya ucapkan. Baik, terima kasih cikgu. Dan mungkin cikgu boleh berikan sedikit rumus ringkas tentang segmen ini. Okey, baiklah. Murid-murid yang sedang menonton. Salah satu daripada sifat cahaya ialah cahaya boleh dipantulkan. Jadi daripada uh, berdasarkan segmen ini kita dapat simpulkan bahawa uh, pantulan cahaya, prinsip pantulan cahaya amat-amat diperlukan. Amat-amat digunakan di dalam kehidupan kita seharian. Okey, terima kasih Cikgu Safwa atas penerangan berkenaan dengan pantulan cahaya. Jadi kita akan berhenti berehat seketika. Teruskan bersama kami dalam slot tahap 2 di TV KPM selepas ni. Tengok cermin dulu eh. KPM Wah Warna pelangi Cantiknya Eh Irfan eh. Tengah main apa tu? Cikgu Salfon kan? Cikgu Saya tengah tengok ni Ada um, Macam Inilah Pelangi Warna pelangi ha, Irfan letak lampu kat sini Gunakan cakar padat ni huh, Warna pelangi kat sini Cikgu C Cantik kan? Cantik lah ha, Tapi saya belum ajar lagi ni ha, Itulah Irfan kurang pasti Ini sebenarnya ...berkenaan dengan apa cikgu? Baiklah ha. sebenarnya okey itu adalah salah satu cara untuk murid-murid yang sedang menonton pada hari ini ini adalah salah satu cara bagaimana untuk menghasilkan pelangi sendiri di rumah. Mm -hmm. Saya sangat pasti bahawa di rumah terdapat lampu suluh dan juga sangat-sangat berkemungkinan mempunyai cakera padat, padat lama yang mungkin telah tidak digunakan lagi pada Betul. hari ini. Jadi dengan uh, menggunakan dua alat tersebut maka kita boleh pantulkan cahaya ke arah cakera padat maka akan berlaku satu perkataan yang kita sebut sebagai pembiasan cahaya uh -huh. maka terhasillah warna-warna pelangi pada dinding. Okay. Inilah yang dikatakan pembiasan Cah cahaya. Ha okey baru faham nak sebut tadi ah. rupanya itu adalah pembiasan cahaya cikgu. Ya begitulah sebenarnya. Uh, kejadian pelangi yang berlaku pun berlaku disebabkan oleh pembiasan cahaya hmm. dan sebenarnya murid-murid yang sedang menonton selain daripada apa yang abang Irfan uh, lakukan sebentar tadi ada pelbagai lagi cara-cara lain yang boleh kita gunakan untuk menghasilkan pelangi. Antara cara yang paling mudah ialah kalau di rumah biasanya ha. kalau saya masa kecil-kecil dulu kita sembur je air ke arah uh, cahaya matahari okay. maka juga akan terhasil lah pembiasan cahaya mm -hmm. antara air dan juga udara maka terhasil lah pembentukan warna pelangi. Tapi ini adalah cara yang paling mudah tanpa membazir air kita gunakan lampu suluh gunakan cakera pada terpakai halakan ke dinding maka akan terbentuk warna pelangi yang sangat sangat cantik. Baiklah Irfan. Ya yes, saya. Okay, kita ada lagi aktiviti, aktiviti aktiviti lain yang juga akan menunjukkan prinsip-prinsip uh, pembiasan cahaya. cahaya. Uh -huh. Di depan Irfan uh -huh. ada air di dalam bika, Okey. Ada bateri di luar bika. Ada bateri, betul? Okey. Saya akan minta Irfan uh -huh untuk memasukkan salah satu bateri ke dalam air. Okey. Okey. Boleh cikgu eh? Boleh. Dengan izin saya masukkan Pelan bateri. Jangan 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 <laughs> air. Jangan terpecik air. Okey. Perlahan-lahan kita masukkan. Itu ha. dia. Okey. Baiklah sekarang okey. Uh. Irfan terus perhatikan dia. Uh. Okey. Itulah yang kita dapat lihat uh, kalau kita lihat tadi Saiznya adalah sama. Betul. Tetapi apabila salah satu bateri telah dimasukkan ke dalam air, kita dapat lihat perbezaan saiznya. Di mana bateri yang terdapat di dalam air kelihatan seolah-olah lebih lebih apa Irfan? Okey. Lebih lebih besar. Lebih besar. <laughs> hmm. Nampaknya Asyik di situ. Ha saya okay. tengah pusing-pusingkan dia. <laughs> <jiku. laughs> lebih besar berbanding yang berada di luar bika. Jadi ini kenapa uh, fenomena ini berlaku? Ini juga berlaku disebabkan oleh berlakunya pembiasan cahaya. cahaya. Okey. Okay. Dan kita ada satu lagi aktiviti. Hmm. Okey. Irfan nampak gelas plastik tu. Ada. Satu ada air. Ha -ha. Satu tak ada air. Betul. Okey. Dan ada dua straw. Okay. Cuba Irfan masukkan dulu yang tak ada air. Straw ke dalam gelas yang tak ada air. Ada perubahan ke tak ada perubahan? Okey. Straw ke dalam gelas. Yang ni masukkan dulu. Okey. Tak okay. ada apa kan? Cuba perhatikan. Uh, Irfan hmm. rasa normal? Ah ha, normal, tak, tak ada apa-apa. Okey, sekarang cuba Irfan masukkan hmm. penyedut minuman itu ke dalam gelas yang berisi air. Okey. Boleh minum ke cikgu? Uh, ah tak jangan boleh. Jangan minum. Okay. Di di studio kita tak dibenarkan okay. makan dan minum. Baik cikgu. Okey. Okey. Boleh kau okay. perhatikan? Boleh Irfan perhatikan. Eh? Cikgu, kenapa macam straw ni macam bengkok sikit? Ah ha, kita nampak straw ataupun penyedut minuman kelihatan seolah-olah seperti bengkok. Ha, -ha. ha. Ini juga ada kaitan dengan fenomena pembiasan cahaya. cahaya. Jadi jangan peliklah kalau kita berada di kedai kita tengah minum, mm -mm. kita dapat melihat straw yang kita gunakan itu bengkok. Sebenarnya bukan bengkok, ha -ha. tapi disebabkan oleh berlakunya pembiasan cahaya. cahaya. Ha, itulah yeah. tadi pun pelik juga. Eh, kenapa awak bengkok eh? Ha rupanya itu adalah disebabkan pembiasan cahaya. Kalau tak ada air maksudnya sama je kan? Sama sahaja. Normal je. Okey. Jadi okay. sekarang kita dapat kita telah menghasilkan tiga aktiviti bagaimana terbentuknya pelangi, bagaimana objek yang berada di dalam air kelihatan lebih besar mm -hmm. daripada saiznya yang sebenar dan kita dapat juga melihat bagaimana penyedut minuman kelihatan bengkok apabila berada di dalam air. Jadi saya nak uji Irfan Hah, dengan satu soalan yang berkaitan dengan apa yang sedang dipelajari pada hari ini. Okay. Ha, kita nampak ikan di dalam balang itu. Okay. Apabila ikan itu dikeluarkan, didapati saiz sebenar ikan itu adalah lebih kecil uh -huh. berbanding yang dilihat di dalam balang kaca. Mengapakah saiz ikan ini berbeza-beza? Okey. Sebab, Cikgu, ketika ikan itu dimasukkan ke dalam pika yang mengenai air, akan berlaku pembiasan cahaya. Ya. Yeah. Sebab itulah saiznya akan berbeza-beza. Yeah. Ini juga ada kaitan dengan pembiasan cahaya. Uh -huh. Okey, jadi jangan tertipu lah. Okey, cahaya daripada ikan di dalam akuarium telah dibiaskan. Jadi kalau kita lihat di rumah nampak ikan kita uh, hari ni kita tengok tengok dia kecil, esok kita eh besar rupanya disebabkan oleh pembiasan cahaya. Cahaya. Okay. Sama macam bateri ni kan cikgu? Yeah, sama dengan bateri tu. Uh -huh. Okey, satu lagi soalan. Rajah di bawah menunjukkan keadaan mancis yang menyala apabila kita gunakan uh, kanta pembesar. Jadi apabila kita letak kanta pembas, pembesar, uh -huh. uh, siapa-siapa murid yang ada kanta pembesar di rumah boleh cuba aktiviti ini dengan penguasaan ibu bapa. Tiba-tiba mancis tersebut boleh terbakar. Mengapakah mancis tersebut boleh terbakar? Okey, jawapannya ha. cikgu sebab kanta pembesar itu membiaskan cahaya matahari. Ha. Ha. Okey, jadi kanta pembesar tersebut telah membiaskan cahaya matahari. Baiklah Ifan, uh, diharapkan murid-murid dapat memahami bahawa cahaya selain daripada cahaya bergerak lurus, cahaya boleh dipantulkan, cahaya juga boleh dibiaskan. Okey cikgu. Ada lagi soalan untuk saya? Uh, itu sahaja. Itu sahaja ah. okey. Uh, kalau macam tu saya nak dapat ganjaran lagi cikgu. Eh Hei, saya pun lupa, lupa dah. Lupa Sebab ada lupa dua ada soalan itu. dan saya pun ada banyak lagi. <laughs> saya bagi dua untuk Ifan. Dua untuk okay. saya. Okey terima kasih cikgu hari ini. Irfan dah kumpul satu, dua, tiga, empat kaleidoskop. Ha, mungkin Cikgu boleh ceritakan bagaimana prestasi saya untuk hari ini sebagai murid okay, Cikgu. Prestasi Irfan uh -huh. pada hari ini, saya pasti prestasi Irfan dan juga murid-murid yang sedang menonton. Uh, saya pasti murid-murid uh, yang sedang menonton dan juga Irfan pada hari ini ber berprestasi tinggi. Uh, ah. Berprestasi dengan cemerlang. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Terima kasih Cikgu. Mungkin okay, sekarang ini Cikgu boleh berikan sedikit rumusan ringkas berkenaan dengan topik kita sepanjang 30 minit. Silakan. Baiklah, apa yang saya amat harapkan agar murid-murid dapat memahami tiga sifat cahaya iaitu cahaya bergerak lurus, cahaya boleh dipantulkan uh -huh. dan cahaya juga boleh dibiaskan. Tiga sifat cahaya itu dan berserta contoh-contoh aktivitinya sekali. Betul cikgu. Ha, kita jangan tahu sifat saja, uh -huh. kita kena tahu apakah contoh-contoh aktiviti yang bersesuaian dengan prinsip-prinsip Sifat cahaya tersebut Dan kita juga boleh cuba di rumah juga cikgu kan? Boleh Barang-barang yang diperlukan pun agak Mudah sahaja mudah. Ha, Agak mudah didapati. Jadi kita boleh cuba tiga sifat tersebut Pertama adalah um, Cahaya bergerak lurus Yang kedua Patulan cahaya Dan ketiga Pembiasan cahaya Okey Mungkin cikgu boleh ceritakan Bagaimana untuk dapatkan uh, untuk di Latihan di rumah Untuk mendapatkan latihan Bolehlah mengunjungi Pelantar Delima. Baik Terima kasih cikgu Baik Apa kata kita tinggalkan anda hari ini Dengan satu persembahan bersama dengan saya Dan juga cikgu Safwan semua so, dah sedia? Jom kita nyanyi sama-sama. Okay. Mari kita sama-sama nyanyikan Silakan, lagu kita ke depan. Cahaya. Lagu cahaya eh. Semakin dekat Lewat. objek dengan cahaya, teng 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 ten. semakin besar saiz bayang bayangnya semakin jauh Objek dengan sumber cahaya semakin kecil Saiz bayangnya Jika berubah kedudukan objeknya Alamak, dah berubah Maka berubah Berubah lagi. Jika berubah kedudukan sumber cahaya maka akan berubah bentuk bayangnya. Berapa lama? Cahaya, cahaya, cahaya.